Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning everyone. So kita teruskan dengan lesson kita pada pagi ini. I'm going to continue with your tutorial 16 and yesterday we stopped at question number 3 and hari ini kita sambung dengan question number 4. Okay, untuk question number 4, if you look at the question here, actually ini masih lagi soalan yang melibatkan sintesis lah. Synthesis means macam mana kita nak hasilkan one compound from another compound. Okay, so maksudnya itu dimasukkan dengan synthesis. So when the question asks you to outline, so outline means kita kena tuliskan equation dia lah, equation dia. So when we say equation, maksudnya mesti lengkap lah guys, mesti ada reactant dia, apa reagent yang digunakan, apa condition dia, dan as usual macam mana seperti mana yang kita dah bincang sebelum ni. Okay, soalan yang macam ni, bila kita kena outline satu synthetic pathway ni ataupun satu laluan reaction ini, kita kena think of firstly, is it possible for the reaction to be done in one step? Kalau tak boleh one step, two steps. Tak boleh two step, three steps. 10 step ke 20 step ke, tak kisah. At the end of the day, kita akan dapat juga kita punya targeted product. Tapi janganlah sampai 10 step kan, melampau sangat tu kan. Okay, tapi andai kata kau dalam exam, dia tak ingat, you tak ingat jalan pendek, you ingat jalan laluan yang panjang, go ahead, tak ada masalah. Okay, sebab nanti kelas bila you dah habis belajar organik ni, you akan jumpa macam-macam reaction sebenarnya kita boleh gunakan. Dan as I told you dalam previous lessons, dalam organik ni, antara chapter dengan chapter kadang-kadang dia ada hubungan. Kan, contohnya macam alkin ada kaitan dengan alkohol, alkin ada kaitan dengan haloalkin, ada kaitan dengan carbonyl compounds kan, dengan carboxylic acid pun ada. Jadi maksudnya reaction itu dia bukan stand alone lah, setiap chapter ni dia ada, kita katakan correlation, dia ada continuity dia ada kesinambungan dia. Maksudnya dia ada hubungan lah antara chapters dalam organic. Okay, cuba kita tengok question number 4 guys. 4A. So outline the synthesis of the following. Okay, for A, dia nak you hasilkan apa? Kita nak hasilkan propin daripada propanon guys. Jadi macam biasalah, kita akan start dengan, sebab the question gives you dalam bentuk nama so kita kena draw the structure. So first of all, kita draw dulu propanon. Okay, propanon let's draw propanon. Kita CH3, C double bond O, CH3. Okay guys, ni kita buat sama-sama lah you jangan menyalin sahaja. Kita sama-sama berkongsi idea macam mana nak dapatkan propin. Saya lukiskan propin dulu. Okay, so this is propin guys. Okay, so come on, just throw in the idea, bagi cadangan macam mana daripada propanon kita dapatkan propin. Boleh ke one step guys? Satu step boleh tak? Cuba you recall balik all the reaction yang dah belajar setakat ini. Saya tahu masih ramai yang tengah membelik buku nota tu kan. Cari-cari apa reaction yang kita nak guna. Come on, anyone? Ada idea? Okay, ada tak reaction yang directly antara keton dengan alkin? Ada ke belajar? Ada tak? Ada tak reaction yang belajar setakat ini? Tak ada kan? Okay, setakat ini tak ada. Maksudnya secara direct hubungan secara direct tak ada. Tetapi kita tahu sekarang ni keton kalau kita compare dengan aldehyde dia lebih banyak reaction yang boleh dilakukan berbanding dengan keton, sebab keton ni dia more stable than aldehyde. Okay, jadi sekarang ni keton, kalau kita tengok pun keton pun tak banyak reaction kan dia boleh berlaku, tak seperti aldehyde. Jadi sekarang apa yang boleh kita buat sebenarnya? Why not kita convertkan keton ini guys kepada apa? Apa ada alkohol? Yes, good. Yes, betul. Alkohol. Sebab apa? Sebab alkohol ada kaitan dengan keton, alkohol ada kaitan dengan alkin. Nampak tak?
Memang you kena fikir macam ni tau. Kadang-kadang kita kena hasilkan satu compound di mana compound itu dia akan menjadi macam perantaraan lah. Maksudnya that compound boleh produce ketone, that compound juga ada kaitan dengan alkene. Yes, betul. Kita ada alkohol. Jadi macam mana from ketone kita nak dapatkan alkohol, guys? Alkohol oxidize dapat ketone. Kan? Secondary alcohol, remember? So kalau nak dapatkan ketone, nak dapatkan secondary alcohol from a ketone, kita akan buat reduction. Kita akan buat inilah tindak balas penguruman. So kita akan gunakan reducing agents kan. Jadi reducing agent ada 3 lah pilihan yang you ada. Pulanglah you nak guna which one kan. Katakanlah you guna apa? Kita guna ni lah lithium aluminium hydride and then followed by hydrolysis. Ataupun kalau you tak suka lithium aluminium hydride ni nak guna yang lain, boleh juga you guna sodium borohydride in methanol. Ataupun you gunakan hydrogen in the presence of catalyst. Okay, sama juga. Di mana kita akan dapat suatu secondary alcohol, guys. Nampak tak? Daripada propanon, kita akan dapat, what is this? 2-propanol. Okay, you akan dapat 2-propanol. Sekarang ni baru dah nampak dia punya laluan kan. So sekarang daripada alkohol jadi alkene, boleh tak? Ingat lagi tak preparation of alkene? Kita buat apa? Dehydration of alcohol, guys. Ingat lagi tak dehydration of alcohol, di mana kita tindak balaskan dengan concentrated sulfuric acid and then you panaskan. Dan apa ni, dehydration of alcohol kan, di mana ialah tindak balas, water is being eliminated from this alcohol, so finally you akan dapat your alkene. Okay, so inilah dia yang dikatakan kita punya laluan untuk this reaction. Ini dia punya synthesis lah, how to synthesize an alkene from a ketone. Okay, ada tak yang nak suggest cara lain? Ataupun you nak tanya ke? Ada nak berkongsi cara lain sebelum kita pergi pada B? Anyone? Tak ada? Saya ni semua senyap ni menyalin ni. Okay, tak apa guys. Kita tengok jangan ada satu pula ni nak masuk. Okay, oh brother Yash. Morning Yash. Selamat Yash. Excuse me. Kita tengok soalan B pula guys. Kita nak prepare apa ni? Cyclohexane 1,2-diol daripada cyclohexanon. Okay, kita draw dulu cyclohexanon. Okay, so this is cyclohexanon. So kita nak hasilkan kita nak hasilkan ini guys, cyclohexane 1,2-diol. Okay. So macam mana nak buat ni? How many steps involved do you think? Okay, kalau guys tengok kita masih lagi deal with a ketone kan. Dan ketone ni sebenarnya tak banyak reaction lah yang boleh berlaku kan. Tapi kalau in this case, kalau kita tengok cyclohexane 1,2-diol tu, dia punya structure ataupun bilangan carbon masih sama. Kan, kita masih lagi ada 6 carbon atoms. So means that this reaction dia tidak melibatkan pemanjangan rantai karbon lah ataupun penambahan bilangan karbon. So kita kena think of a reaction di mana bilangan karbon ni tak berubah. Sama macam A tadilah. Kan, reaction yang buat dalam A tadi pun sama. Kita buat reaction yang tidak melibatkan pemanjangan rantai karbon. Jadi what do you think? What could be done here? Sebenarnya kita boleh buat lebih kurang sama macam A juga. Di mana apa kita buat guys, daripada ketone ni kita jadikan dia alkohol. Dan kita tahu kan, ketone bila you hasilkan alkohol, kita akan dapat secondary alkohol kan. You akan dapat this alkohol. Okay, kalau tadi kita gunakan lithium aluminium hydride followed by hydrolysis, so why not this time around kita gunakan yang lain pula Katalah you guna sodium borohydride in methanol. Pun samalah, it is also reducing agent dalam this reaction. So daripada cyclohexanon kita akan dapat
hexanol. Kita akan dapat suatu secondary alcohol, and then from ini cyclohexanol. Macam mana daripada cyclohexanol nak jadi cyclohexanediol? Daripada satu OH jadi dua OH. Biasanya bila ada dua like this, mesti dia melibatkan apa? Mesti ada along the way ni ada alkene guys involved. Jadi apa kita akan buat? Daripada this cyclohexanol, ni buat macam kat atas, saya kata buat macam dekat atas ni. Maksudnya daripada cyclohexanol guys, kita sekali lagi tindak balaskan with concentrated sulfuric acid, and then you panaskan, kita akan dapat cyclohexene. Okay, you akan dapat cyclohexene. Nampak tak? You akan dapat cyclohexene. Sebab ini kan dia tindak balas dehydration kan? Dehydration of alcohol, kita akan dapat alkene. Okay, and then daripada cyclohexene, ada tak reaction yang you boleh dapat diol? When was the last time you dapat diol ni guys? You buat apa? Bayes test. Kan? Bayes test. Kita buat Bayes test lah. Okay. Ataupun kalau you tak nak buat Bayes test, kita boleh buat apa? Buat hydration boleh? Boleh tak kalau you buat hydration? Buat hydration tak boleh. Kalau you buat hydration, you akan dapat balik cyclohexanol. Kan? Jadi macam no point lah you buat benda tu. Dah lah you tadi dah buang air, lepas tu tambah air pula. Kan? Dah buang air, tambah air. Tak boleh lah. Jadi in this case, kita akan buat Bayes test lah. Di mana in Bayes test ni lagi tak? Kita gunakan apa? Kita akan gunakan coal. Ini saya tuliskan. Kita akan gunakan coal basic potassium permanganate guys. Kita akan gunakan coal basic, ini KMnO4 coal basic potassium permanganate. Di mana ni actually kita buat Bayes test. Okay, di mana Bayes test dia bukan oxidative cleavage maksudnya dia hanya putus dekat pi bond saja. So one of the pi bond akan putus. Okay, dan kita akan masukkan OH dengan OH. Jadi kita akan dapat suatu vicinal diol. So in this case you akan dapat cyclohexane 1,2 diol. Okay, boleh? Kita teruskan untuk C pula. Right, untuk C kita nak hasilkan 3-chloropentane daripada 3-pentanone. Hari ni semua kita soalan 4 ni semua melibatkan ketone guys. So kita ada 3-pentanone. Pentanone berapa karbon? 5 kan? CH3, CH2, CH, kita ada 3 sorry. Okay, kita ada double bond O kat sini. Ini tak ada. So 3-pentanone kan? Dah silap tak. Okay, kita ada CH2, CH3 guys. Okay, ini ada 3-pentanone 1, 2, 3, 4, 5. 3-pentanone means carbonyl at carbon number 3. So sekarang ni daripada 3-pentanone kita nak hasilkan 3-chloropentane. Okay, fine. Daripada 3-pentanone kita nak hasilkan 3-chloropentane. Alright. So anyone, macam mana ni? Apa boleh kita buat? Berapa orang nak join ni? Okay, semua dah ada hari ni. Good. Attendance penuh hari ni Okay. So macam mana? Anyone? Kenapa semua senyap ni? Tak ada respon ni. Malam punya riuh kan? Pagi ni senyap tak? Guys, are you there? Ada sir. Ada kan? Ada sir. Yes sir. Yalah, pagi-pagi ni tidur ke apa orang ni kan? Wake up. Okay. Kan tadi saya dah suruh sarapan dulu. So lepas sarapan ngantuk pula. Okay, so kita teruskan. Cepatlah, bagilah idea. Takkan saya cakap seorang-seorang. Saya cakap seorang-seorang, baik saya buat YouTube live je kan. Saya tak guna Google Meet. Okay. Cepat, guys, anyone. Mana ni? Kalau kalian tengok, dia lebih kurang sama je macam A dengan B tadi.
Apa boleh kita buat? Kita hasilkan alkin guys. Kita kena hasilkan alkin. Sekarang ni biasanya kalau you perasan kan, banyak reaction ni macam mana pun dia akan hasilkan alkin. Sebab daripada alkin tu kita boleh hasilkan banyak benda sebenarnya. Jadi in this case pun sama. So daripada tripentanol ni, so what could be done? Okay, kali ni saya nak gunakan a different reducing agent. Katakanlah saya gunakan hydrogen gas in the presence of platinum, pun sama, ni reduction . So kita akan dapat CH3, CH2, CH, OH guys. Kita akan dapat, what is this? Kita akan dapat 3-pentanol . And then daripada 3-pentanol pun sama. Okay, kita akan buat dehydration menggunakan concentrated sulfuric acid, and then you panaskan, kita akan dapat ini CH3, CH, CH2, CH2, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, kita akan dapat ini guys. Okay, you akan dapat apa ni, 1, 2, 3, 4, 5. You akan dapat daripada 3-pentanol, kita akan dapat 1, CH2. Okay, so kita dapat 1, 2, 3, 4, 5. Ini adalah 3-pentin. Okay, you akan dapat 3-pentin guys. Okay, and then daripada 3-pentin, macam mana nak dapatkan 3-chloropentin? Kita buat tindak balas dengan HCl. Okay, kita tindak balas dengan hydrogen chloride. Ini kan berlaku apa ni? Electrophilic addition. Sebab bila kita dapat 3-pentin ni, jadi H akan masuk ke mana? Okay, H akan masuk ke mana guys? H akan masuk dekat karbon yang banyak H kan? Itu kalau ikut Markov-Nikov. Betul? Tapi sekarang ni kita ada apa? Kita ada bilangan H dia sama banyak. Jadi kita akan ada sama ada H boleh masuk dekat sini ataupun H boleh masuk dekat sini. Okay, ini satu cara tau. Okay, katakanlah let's say you guys tak nak gunakan cara ni sebab lalu ni panjang sikit. Actually kita boleh gunakan another method tau. Okay, nampak sekejap saya bawa ke sebelah kiri ni. Okay, ini cara pertama . Cara kedua, bila dah dapat 3-pentanol ni guys, apa kita boleh buat? Okay, ingat tak tindak balas alkohol? Alkohol. Kan, alkohol kalau you tindak balaskan dengan SOCl2. Kan, SOCl2. Okay, in pyridine. Ingat lagi tak ni? Oh, sorry. Okay, SOCl2 in pyridine. Kan, instead of kita buat sampai 1, 2, 3 step ni, sebenarnya daripada alkohol ni, actually kita boleh directly dapat haloalkane. Di mana kita tak kisahlah you nak gunakan tindak balas dengan HCl boleh, you nak tindak balas dengan apa, PCl3 ataupun PCl5 ataupun SOCl2. Tapi kalau saya personally, I prefer to use SOCl2 sebab dia punya two side products itu adalah gases. Kan nanti senang kita tak payah nak buat separation. Sebab tu in this case, okay, saya akan gunakan SOCl2. Tapi kalau on paper tak ada masalah sebenarnya. You nak guna HCl pun boleh, PCl3, PCl5 pun boleh. Cuma saya lebih prefer guna SOCl2 lah. Di mana akan berlaku kelas, this OH akan replace by apa? Cl lah. Nampak CH2, CH3. So nampak tak? Kita ada two option guys. Sama kalau you ambil laluan yang pertama tadi, dia akan ada 3 steps lah. 1, 2, 3. Tapi kalau you ambil laluan yang kedua, cuma 2 step saja. Tapi kalau you tanya saya, mana satu yang betul? Jawapannya dua-dua betul. There is no right or wrong. Selagi mana reaction tu exist, reaction tu wujud, laluan dia betul, betul guys. Bukan bermaksud siapa yang buat step banyak, markah banyak, step sikit, markah sikit. Bukan macam tu cara dia. Kan, as long as the pathway tu adalah betul, betul. Tu saya kata kalau you tak boleh fikirkan step yang pendek, you kenalah go for the long route, laluan yang panjang. Tapi at the end of the day, still kita akan dapat compound, the desired compound lah, compound yang kita nak dapatkan, produk yang kita nak dapatkan. Okay guys,
Sebab tu saya kata organic ni you kena, bila you dah belajar banyak reaction, apply lah. Gunakan all the reactions yang you belajar. Cuma the problem here adalah you lupa reaction mana yang you nak guna. Kan? Sebab tu organic ni kena banyak practice guys. The only way to master this organic chemistry is through lots and lots and lots of practices. Kena banyak buat latihan. Kan? Jangan sekat bergantung kepada soalan tutor ni saja. Buatlah soalan meka, soalan kumba, soalan pasia ataupun mana-mana soalan daripada buku-buku reference yang you ada tu. Buat, jawab, cuba jawab. Okay, so kita dah habis soalan nombor 4. Kita teruskan dengan question 5 guys. Okay, question nombor 5. Okay, let's look at the question here. Suggest the reagents and conditions 1 to 6 for the following transformations. Okay, so sekarang ni kita ada 1, 2, 3, 4. Kita ada 4 reaction kat sini. Dan dia nak you lengkapkan reagent dan condition. Okay, saya ulang balik Apa beza reagent dengan condition? So reagents means bahan yang kita gunakanlah untuk kita nak tindak balaskan dengan reactant tu. Condition pula means, condition lah could be boleh jadi adakah kita kena panaskan, kita kena heat, ataupun kita kena buat dalam pada room temperature sahaja, ataupun kita kena reflux, ataupun reaction tu kita buat pada cold temperature, ataupun you kena expose under sunlight, ataupun letak di tempat gelap, in the dark. Itu masuk condition. Memang ada some reaction kena ada condition yang tertentu kan, baru reaction tu boleh berlaku. Contohnya macam free radical substitution requires sunlight ataupun requires cahaya lah untuk reaction itu berlaku, sebab kita nak sumber UV tu. Because UV itu akan digunakan untuk apa? Untuk homolytic cleavage of halogen molecules dalam free radical substitution. Itu saya kata so condition ini dia akan depends on reaction tu sendiri. Okay, so kita tengok, let's look at 5A dulu So untuk 5A, so kita ada apa ni guys? Kita ada ethanol, kita ada ethanol, CH3, CH2OH. Okay guys, daripada ethanol dapat ethanal. Macam mana daripada ethanol nak dapatkan ethanal? Oxidation, sir. Buat apa? Oxidation? Oxidation code. Okay, oxidation code tak ada, oxidation je. Okay, oxidation lah. Dah tak code tu, tak pasti ke? Oxidation, betul lah, sebab ni kan primary alcohol. Primary alcohol boleh dioksidakan jadi aldehyde. Cuma sekarang ni, apa oxidizing agent yang kita nak guna? Mild ke strong? Mild atau strong? Mild, sir. Mild kan? Kita guna apa, Yash? PCC. Yes, good. PCC, inert solvent. Sebab jangan guna hot acidified KMnO4, dia akan dapat carboxylic acid. Jadi dalam kes ni, itulah dia. Kita akan dapat one tu adalah itulah. PCC, inert solvent. Okey, seterusnya. Daripada ethanol, kita dapat this compound guys. Saya lukiskan. Okey. Daripada ethanol, you all dapat compound ini. Okey. Apa ni? Okey, apa yang nampak dekat sini guys? Berlakunya penambahan bilangan karbon. Nampak tak? Daripada ethanol, asalnya 2 karbon sahaja. Tetapi bila jadi this alcohol, okey, kita dapati dekat karbon yang 2 tadi dah bertambah ada benzene ring kat sini. Okey, sekarang kita tahu aldehyde, okey, kita boleh buat reduction, betul tak? Ini reduction of aldehyde, kita akan dapat primary alcohol. Kita akan dapat balik semula ethanol lah kalau kita buat reduction. Masalahnya ini bukan reduction kan? Sebab kalau ini reduction, kita akan dapat balik semula ethanol. So what do you think? Ini reaction apa? Reaction apa ni? Starts with G guys. Reaction with the G. Apa tu? Grignard reagent. Kan? Grignard
reagent. Ingat lagi tak? Daripada aldehyde, kita tindak balaskan dengan apa? Okay, Grignard reagent. Jadi kita akan dapat apa ni? Secondary alkohol sebab kita menggunakan ethanol. Kalau you menggunakan methanol, you tindak balas dengan Grignard, kita akan dapat primary alcohol. Kan? Tapi sekarang ni kita ada secondary alcohol. Ini tadi kalau kita buat reduction, kita akan dapat balik ethanol. Ethanol itu primary alcohol. Sekarang kita tak ada primary alcohol. Ini adalah secondary alcohol. Jadi of course this is not a reduction reaction. Kan? Jadi sekarang ni macam mana kita nak buat ni? Kan saya dah ajar pada you all, sekarang kita tahu okay, asalnya COH ni datang daripada carbonyl ni. Sebab ini kan nucleophilic addition. Kan? Nucleophilic addition kan? Di mana apa berlaku? Kita putuskan pi bond pada O, C ni you masukkan alkyl. So, dalam kes ni alkyl dia adalah benzene ring lah. Kan yang kita tahu H ni pula sebelum jadi H ni dia akan jadi apa dulu? MgBr kan? Yes, bila you buat hydrolysis tu baru MgBr tu kita tukar dengan H. Jadi sekarang ni first step dia apa? Kita tindak balaskan dengan so, inilah dia punya Grignard reagent ni guys. Kan? Saya punya benzin dah tak nampak macam benzin pula. Macam telur mata kerbau. Okey, ni benzin ni. Okey, sebab saya lukis pakai ni dia lari sikit. Okey, and then barulah kita buat hydrolysis. Okey, followed by hydrolysis. Okay, mungkin ada masih lagi yang tak clear kan? Tak apa. Saya break down this reaction parts by parts. Okay, katalah ethanol Ethanol. Firstly, you tindak balaskan dengan Grignard. Kau ni lupa sini pun kena ada apa? Dry ether guys. Kita tambah dry ether. Okay, so kita nak balaskan ethanol dengan Grignard reagent in dry ether. So firstly, kita akan dapat ni CH3 kan. Pi bond O ni akan putus. So sini you masukkan okay, the benzene ring. So here akan jadi MgBr. Ini yang first step ni. Kan, first step. And then bila kita buat hydrolysis in step 2, itu yang MgBr kita replace dengan H. And this is the final product. Okay, jadilah jawapan dia. So ini untuk 1. So ini tadi adalah untuk 2. Kan, 1 and 2 kan dalam soalan. Yeah. Okay, so boleh semua orang Okay, kita tengok B pula. Let's look at B. Tengok B dia nak apa ni? Kita start dengan apa? Kita start dengan alkin. Alkin dapat ethanol. Lepas tu dapat cyanohydrin. Banyak benda diuji kat situ tu. So, macam mana ni? What to do guys? Dari macam mana daripada alkin nak dapatkan ethanol? Kita tengok tak apa berlaku pada alkin bila jadi ethanol? What happened? Hydration. Hydration? Hydration. Lepas tu oxidation. Cleavage. Okay. Saya nak meraihkan yang jawapan pertama tadi. Dia kata hydration lepas tu oxidation. Ya. Kalau hydration, okay, tengok kalau saya lukis dulu lah. Saya lukis dulu. Okay, CH3, CH3. Jadi kita ada 2 butene kat sini. So ingat kalau kita buat hydration, kita akan dapat apa? Kita akan dapat 2 butanol. Kan, you akan dapat 2 butanol. 2 butanol, bila you buat oxidation, kita akan dapat butanol. Bukan butanol, you akan dapat butanon. Sebab itu adalah secondary alcohol kan. Secondary alcohol, okay, kalau kita buat oxidation, dia akan dapat ketone. Sekarang ni kita bukan dapat ketone, kita dapat aldehyde. Dan kalau you perasan, aldehyde yang kita dapat tu 2 carbon shorter. Kan, 2 carbon lebih pendek. Yes, itulah dia. Kan, kita akan buat oxidative cleavage. Kita akan buat oxidative cleavage. Kita akan putuskan 2 ni. Cuma sekarang ni apa reagent yang kita nak guna? Sebab oxidative cleavage ada 2 kan. Sama ada you guna mild atau you guna strong. Sekarang ni produk kita apa? Ethanol. Kan ethanol. Jadi kita kena guna ozonolysis. Kita tak boleh guna hot acidified KMnO4. You akan dapat carboxylic acid. Jadi in this case,
First, kita nak balaskan dengan ozon. Okay, and then second, zinc, water. Itu kita akan dapat air tunnel. Sebab tu dia buat satu saja, sebab actually kita akan dapat 2 etanol lah kat sini. 2 etanol yang sama. Tapi kita lukiskan satu sajalah sebab benda yang sama tak payah nak buat 2 kali kan. Kita just tulis one saja. Okay, and then daripada etanol, macam mana nak dapat cyanohydrin tu? Trust. Daripada etanol, macam mana nak dapatkan this cyanohydrin? Nak balas dengan apa? Apa reaction yang belajar yang ada CN? CN. Yes, KCN ataupun NaCN in acid. Okay, dan apa lagi? Itu je lah kan. Ataupun kalau you tak nak guna KCN, you boleh guna NaCN lah. Tapi we never ever use HCN. Jangan guna HCN, tak boleh. Kita kena guna sama ada sodium cyanide ataupun potassium cyanide in acid. Jadi inilah jawapan untuk 3. So ini 4. Okey. Seterusnya kita tengok pula C. Okey. C kita ada apa ni? Kita ada keton. Okey, kita ada keton. C double bond O. Here CH3. Okey, daripada keton ni guys. Jadi saya tak tahu lah you boleh ingat ke tak. Ni kita dapat this compound besar ni, saya kena lukis Okey. Apa dia ni? Ingat lagi tak reaction ni? Ni ada kaitan dengan eksperimen minggu depan ni. Apa dia guys? Reaction apa yang ada 2,4-dinitro ni? 2,4-dinitrophenyl. Satu je reaction belajar ada 2,4-dinitrophenyl hydrazine ni. Tidak balas dengan Brady's reagent. Yes, tidak balas dengan Brady's reagent ataupun tidak balas dengan 2,4-dinitrophenyl hydrazine. Jadi sebenarnya yang kelima tu ni adalah Brady's reagent lah, ataupun 2,4-DNPH. Ingat kita macam nak lukis. Okay, macam ni, satu cara kita tahu N ini kan asalnya N ni ada apa? Ada 2 H kan? Dan C double bond ni asalnya C double bond O. So sekarang ni mana pergi 2 H, mana pergi O tu? Dia dah jadi water sebenarnya kan? Ini kan condensation reaction. Jadi apa kita buat? Kita pecahkan ni, So N ni, you bagi balik dia punya 2 H, C double bond ni, you letakkan balik O. Jadi kalau kita redraw balik, so N, nampak tak? Kita bagi balik 2 H dia. So double bond ni, gantikan balik O kat sini. So letakkanlah the rest. Letakkan the rest of the structure. Okay, so you akan dapat, what is this? So ini ada 2,4-dinitrophenyl hydrazine. Kan, which is also known as Brady's reagent guys. Inilah apa yang you all akan buat dalam eksperimen minggu depan. Ini dalam part A, you akan buat Brady's test using this Brady's reagent. Kenapa dia positif? Sebab this compound ada apa? Dia ada carbonyl. Dia ada carbonyl. Sebab tu kita akan dapat this compound here. Ataupun kalau tengok kat sini observation dia apa? Orange precipitate. Kan kita akan dapat orange precipitate of hydrazone. Okey. Boleh Okey, seterusnya penuh skrin ni. Okey. Next. Yang terakhir untuk soalan nombor 5 ni kita ada apa ni? Propanal kita ada propanal, CH3, CH2, C double bond OH. So ini tadi jawapan untuk yang ke-5 tu Okay. And then propanal tindak balas dengan apa? You dapat carboxylate. Dapat carboxylate, CH3, CH2, C double bond O, O minus dapat carboxylate dan ni guys. Apa ni? Silver.
Reaction apa yang belajar dapat silver setakat ini? Tolerance guys. Kan ini adalah tolerance test sebenarnya. Kan tolerance test. Dalam tolerance test kita gunakan apa? Kita tindak balaskan dengan tolerance reagent. So apa itu tolerance reagent? Apakah tolerance reagent? Cuba tengok balik nota. Kita ada apa? Silver. Okay, you ada silver apa? Silver diamine ion ni kan? This ion. And then kita campur apa lagi? Air dan base. Okay guys, so inilah dia what we call as tolerance reagent. Yang penting kena ada ion ini guys, Ag and H32+. Itulah okay yang datang daripada tolerance reagent ini. Jadi inilah dia tolerance reagent, jawapan untuk soalan D ni. So ini adalah struktur apa? 6. Okay, jawapan untuk yang ke-6. Okay, so kalau tak sure nanti boleh tengok balik dalam nota you all pada. Tengok balik pada parts tolerance test. Ada equation ni ada. So boleh tengoklah macam mana cara untuk menulis tolerance reagent. Jadi ingat silver, ingat tolerance. Okay, so ini ada silver mirror tu silver mirror yang akan terbentuk dekat test tube. Okay, so kita dah habis dengan question number 5. Let's move on to question number 6. Okay. Untuk soalan nombor 6 ni, dia dah bagi pada you all the reaction scheme dan you all kena lengkapkan je lah. Okay, so kita cuba buat ni sama-sama. Write the structural formula of A to D and specify the reagents 1, 2, 3. So kita nak start daripada mana ni? Okay, kita start daripada apa dia? Tak dengar, ulang balik. Reagent dulu. Nak buat reagent dulu. Boleh? Tak ada masalah. Itulah kalau kita nak start compound mana dulu. Kita start yang reagent 1 dulu lah. So kita ada apa ni? Alkohol, propanol kan? Kita ada 1 propanol, CH3, CH2, CH2OH. Okay, kita go to the right. Dapat bromopropane. 1 bromopropane guys. Ini tindak balas dengan apa? HBr sir. HBr. Boleh? HBr boleh. You nak guna lain boleh tak? Tak ada. HBr je lah. Yes, betul. Tindak balas dengan hydrogen bromide. Okay, betul Tindak balas dengan hydrogen bromide. Okay, next. Ataupun kalau nak guna sebenarnya tak semestinya HBr lah Kalau you nak guna PBr3 pun ada. Boleh PBr3 ataupun PBr5. Yes, PBr3 boleh. PBr5 pun boleh. Instead of kita guna HBr. Tapi SOCl2 tak boleh lah Sebab kalau guna SOCl2 kita akan dapat 1 chloropropane. Itu tak boleh lah. Okay, jadi ada 3 option lah kat sini You nak guna HBr, you nak guna PBr3 or PBr5. Okay, itu yang pertama. And then daripada this 1 propanol kita naik ke atas. Tindak balas dengan concentrated sulfuric acid and then you panaskan. Ini apa ni? Dehydration of alcohol kan? Dehydration of alcohol dapat alkene. Jadi kita akan dapat propene. Jadi inilah D inilah D. Okay, you akan dapat propene. Okay, next kita going downward pula, turun bawah. Kita drop down ke bawah. Okay, tindak balas PCC. PCC ni tak ada benda lain lah. Apa ni? Oxidation of primary alcohol lah Okay, oxidation of primary alcohol menggunakan PCC dapat ethanol kan? Dapat aldehyde kan? So in this case you akan dapat propanol lah kan? Betul lah apa yang diberi dalam soalan tu So you akan dapat propanol. Okay, and then kita pergi ke sebelah kanan dulu lah. Kita pergi ke kanan. Daripada propanol ini guys, kita tindak balaskan dengan apa tu? What is that? CH3, CH2, MgBr tu apa? CH3, CH2, MgBr. What is this? Yes, Grignard reagent. Okay, and then followed by hydrolysis. So apa kita akan buat macam ni So first, okay, kita tahu double bond O tu akan breaks. Okay,
akan putus. And then dekat carbon ni kita masukkan apa? Kita masukkan alkyl. Kan? Kita masukkan CH2, CH3 kan. Sini asalnya akan jadi MgBr. Lepas tu bila kita buat hidrolisis, kita akan dapat OH. Akan gantikan MgBr dengan H. Jadi kita akan dapat apa ni? We are going to get a secondary alcohol. Kan sebab here we are using aldehyde other than methanol. Kalau kita guna methanol, yes, kita akan dapat primary alcohol. And then, dan inilah B. So this is B. And then daripada B, kita tindak balaskan dengan apa ni? Kita dapat keton. Kita dapat daripada this, ni kan secondary alcohol kan? Macam daripada secondary alcohol nak dapatkan keton guys? Oxidation. Yes, oxidation lah. What else kan? Kita akan buat oxidation. So kita dapat apa ni? Kat sini akan ada. Okay, so oxidation nak guna apa? Gunalah apa-apa. You guna PCC pun boleh. Still you akan dapat keton. You nak guna hot acidified KMNO4, hot acidified dichromate, hot acidified CrO3 pun boleh. Cuma dekat sini saya tunjukkan satu sajalah. So apa yang boleh kita buat? Kita gunakan hot, okay, acidified potassium permanganate guys. Ini option ini optional lah. Kalau you tak nak guna ini, KMNO4 you boleh guna dichromate ataupun you boleh guna CrO3 pun boleh. Tapi sebenarnya nak guna PCC pun boleh juga. Sebab ini kan secondary alcohol kan. Secondary alcohol, you gunakan mild ke, you gunakan strong oxidizing agent ke, still kita akan dapat keton. Okay, kita akan dapat keton. Dia cuma untuk aldehyde saja. Aldehyde, kalau you guna strong oxidizing agent, you akan dapat carboxylic acid. Okay, so ni saya tunjukkan satu contoh jawapan je lah. Tapi kalau you nak guna yang lain-lain pun tak ada masalah. So ini adalah apa ni? Adalah jawapan yang yang dua tu kan. Okay, so sebelah kanan dah settle. Kita turun bawah pula. Sekali lagi turun bawah. So kali ni tindak balas dengan hot acidified KMNO4 lagi guys. Okay, ni lah beza dia nampak. Ini kalau kita ada aldehyde kan. So aldehyde, kalau you guna hot acidified KMNO4, kita akan dapat carboxylic acid. Nampak? Kita akan dapat C tu carboxylic acid. Because we are using hot acidified KMNO4. Okay, and then baru kita pergi ke sebelah kiri. Sebelah kiri ni kita tindak balaskan dengan lithium aluminium hydride. Apa ni? Kalau lithium aluminium hydride ni? Apa lagi? Reduction kan? And then followed, yes, and then followed by hydrolysis. Kita akan dapat A. Jadi aldehyde, bila kita buat reduction, kita akan dapat balik semula primary alcohol. Jadi here you akan dapat primary alcohol. And then this primary alcohol, kita nak balaskan dengan apa? Kita dapat CH3, CH2, CH2, Cl. Yang paling senang guna apa? SOCl2 in pyridine. Okay, tapi ini option lah. Kalau tak nak guna SOCl2, you boleh guna juga PCl3, PCl5 ataupun HCl. Pun sama juga, you akan dapat this hello alkene. So ini reagent 3 Okay, so dah lengkap kan? Ada lagi ke tertinggal? Ada ke tertinggal? Dah kan? Semua dah complete kan? Yes, habis. Dah. Okay. Dah settle untuk question number 6. Right, kita teruskan dengan question 7. Ada apa-apa nak tanya ke question 6 ni? Boleh Boleh sir. Boleh. Okay, tak apa. Nanti saya akan share jawapan ni dengan you all, tak apa. Nanti saya akan bagi dalam bentuk PDF. Okay, seterusnya question number 7. Propanon can be converted to various compounds as shown in the following reaction scheme. Ini lebih kurang sama macam soalan 6 tadi lah. Cuma dia ada tambahan sikit kat bawah tu, ada soalan-soalan tambahan. Kita lengkapkan dulu reaction scheme tu. Kita start dengan propanon lah. Sebab soalan ni pun dia bagi propanon kan. So kita ada propanon, CH3, C double bond O, CH3, and then propanon. Okay guys, kita nak balas dengan, soalan ni sepatutnya tak sepatutnya macam ni. Perasan tak apa kesilapan dia dekat sini?
dia gunakan HCN. Sebenarnya tak sesuai tau guna HCN sepatutnya kita guna apa? Kita kena guna KCN ataupun NaN kan. Sebenarnya mungkin kesilapan pada soalan lah. Okay, tapi kalau dalam exam nanti you all jangan pergi betulkan soalan pula. Kalau soalan tu bagi tu you ikut je. Tapi kalau ikut sepatutnya tak boleh lah guna HCN ni. Saya bagi tahu sebab apa kan? Sebab HCN is a weak acid. Dia bukanlah penyumbang proton yang banyak, dan yang kedua HCN ni sangat bahaya guys. Very very toxic. Ini sangat lethal lah to us ni. So that's why kita tak guna HCN. Kita gantikan dengan KCN ataupun NaCN. So kita kena dapat apa? Cyanohydrin kan? Di mana double bond O akan putus, sini you gantikan H, masukkan H, and then dekat carbon here you masukkan cyanide tu CN. So kita akan dapat cyanohydrin So ini adalah A guys. Okey, seterusnya kita buat B pula. So B kita move to the left. Kita tindak balaskan this ketone dengan Grignard reagent. So apa kita lihat kat sini? Kita ada propyl magnesium bromide which is a Grignard reagent in ether. Ini step 1 and then step 2 followed by hydrolysis. Okey, ke bawah. Okey. Saya buat kat bawah sebab tak ada ruang kat sini. Saya buat kat bawah lah. Okey, so apa berlaku kat sini guys? Kan ini asalnya C double bond O kan. Ini CH3. Saya pun dah tahu asalnya sini step 1 akan jadi MgBr kat sini, and then step 2 gantikan dengan H. So you akan dapat OH kat sini lah. Dan dekat bawah ni kita masukkan alkyl ni. Okey, alkyl daripada Grignard kan. CH2, CH2, CH3. Okey, jadi kita akan dapat this compound guys, which is a tertiary alcohol because we are using ketone here kan. Ketone yang tidak balas dengan Grignard, kita akan dapat tertiary alcohol. Jadi ini adalah B lah. This is compound B. Okay, and then compound B kita tindak balaskan dengan concentrated sulfuric acid. Okay, tindak balas dengan concentrated sulfuric acid and then you panaskan apa ni? Dehydration of alcohols. Kan, dehydration of alcohols. Cuma sekarang ni kalau you baca pada soalan, tengok pada soalan, dia dah bagi tahu C tu adalah major product. Kenapa C tu major product? Ingat lagi tak bila you belajar mechanism kan untuk dehydration of alcohol? Okay, saya ulang balik Ada yang dah lupa benda ni. Kan dalam dehydration of alcohol dia punya mechanism, dia akan buang OH ni kan. So bila dia buang OH ni, this carbon akan jadi apa? Carbocation kan? Carbocation which is a tertiary carbocation ion. Jadi tak perlu buat rearrangement lah. Tapi kenapa dekat sini ada major minor product? Sebab, ini macam tahu. Saya lukiskanlah carbocation ion tu. So kita akan dapat ini tau. Dalam dia punya mekanisme tu kan, dia akan dapat this carbocation ion. Okay, sekarang ni, apa akan berlaku seterusnya? This carbocation ion, dia akan form alkene. Kan dia akan form alkene. Jadi sekarang untuk form alkene, dia akan form double bond dengan the neighboring carbon atoms kan. Dengan carbon atom yang berjiran dengan this carbocation ion lah. Jadi sekarang ada berapa cara H boleh dikeluarkan? Ada dua kan? Betul tak? Ada dua. Satu, H boleh dikeluarkan from this carbon here. Dan H boleh dikeluarkan from this, from this carbon here. Okay, this carbon adalah carbon apa? Ini adalah primary carbon. This carbon pula adalah apa ni? Secondary carbon. Okay, ingat lagi tak? Untuk abstraction of H plus ni, daripada carbon kelas apa lagi senang? Primary ataupun secondary? Ingat ni kita refresh balik, kita recall balik apa yang belajar dalam mekanisme untuk alkene tu, dehydration of alcohol. Mana lagi senang H nak dikeluarkan? Daripada secondary guys. Kan H nak dikeluarkan daripada secondary carbon is easier than H plus to be removed than a primary carbon. Okay, so that's why sebenarnya kalau guys nak tahu
bila kita buat reaction ini, sebenarnya kita akan ada dua produk tau kan. Kita ada major minor kan. Jadi saya lukiskan So the first product kita akan dapat ini. Okay, dia akan form ini guys. CH, CH2, CH3. Ini produk yang pertama. Okay, second kita akan dapat apa? Ini kalau dia remove daripada secondary carbon lah. So these two carbon akan buat double bond like this. Kan, double bond like this. Satu lagi, mungkin dia akan buang daripada this carbon ni. So, kalau dia buang H daripada this carbon, dan sini dia akan buat double bond. So kita akan dapat structure macam ni. CH2, C, CH3, CH2, CH2, CH3. Kita akan dapat this compound. So sekarang ni, okay, kalau ikut pada mekanism, okay, nak remove H daripada secondary carbon is easier. Kan? Is easier berbanding dengan nak remove H daripada primary carbon. So bila senang, apa akan berlaku? Reaction tu akan buat benda tu dengan banyak. Kan? Sebab benda tu mudah. Okay, jadi that's why in this case, apa akan berlaku adalah ini akan jadi major product. Sebab nak remove H plus daripada secondary carbon is easier than to remove H plus from a primary carbon. So ini akan jadi major dan ini akan jadi minor. Itu apa yang kita dapat daripada bila you belajar mechanism kan, mechanism of dehydration of alcohol. But actually ada rule kan kita apply kat sini. When it comes to alkene, apa rule kalau kita nak tentukan mana satu major ataupun minor alkene? Ingat lagi tak apa rule? Yes, sebenarnya kita juga boleh apply Sitzeff's rule. Dan Sitzeff's rule kata apa? Major product alkene adalah highly substituted alkene. Ingat lagi kan? Okay, sekarang ni, kalau ikut pada mekanisme tadi, ini major. Kan? Disebabkan oleh kesenangan dia nak remove H plus kan? Ini akan jadi minor. Okay, itu kalau berdasarkan pada mekanisme. Tapi kalau berdasarkan pada Sitzeff, kita tengok betul tak? Okay, cuba kita tengok This alkene ada berapa substituent? Dia ada 1, 2, 3. Nampak? Dia ada 3 substituent. This alkene ada berapa? 1, 2 saja. Nampak tak? Ini ada 3 substituents. Ini ada 2 substituents. Jadi kalau ikut pada Sitzeff, this is major product. Ini adalah minor. Dan benda ni sama tak dengan apa yang kita buat dapat daripada mekanisme? Pun sama. Cuma bezanya kelas, you kena ingat Sitzeff masa dia propose dia punya rule tu, belum lagi ada istilah carbocation ion ni semua belum wujud lagi masa tu. Sitzeff dia buat dia punya rule tu berdasarkan kepada observation yang dia dapat from the experiment. Maksudnya bila berlaku reaction, okey, alkene yang highly substituted ni akan jadi major, yang kurang substituent tu akan jadi minor. Tapi at that time Sitzeff sendiri dia tak relate pun dengan carbocation ion ni. Carbocation ion ni selepas itu baru bila dibuat kajian, dia buat study yang lebih detail, rupa-rupanya penentuan major minor ni ada kaitan dengan kesenangan untuk H plus itu nak dikeluarkan sebenarnya. So itulah kita akan dapat ini major, ini minor. Tapi soalan nak major kan? Jadi major ya inilah C. Okey. So boleh semua orang Okay, and then seterusnya dia minta untuk D. So D ni kita buat apa? Kita buat reduction kan? Sebab ada lithium aluminium hydride kat situ. Lithium aluminium hydride and then followed by hydrolysis. So ketone dapat apa? Kita akan dapat secondary alcohol. Okay, so inilah dia D guys. Sudah lengkap lah kita dah selesaikan A, kita dah selesaikan B, C dan juga D. Okay, so itu jawapan untuk soalan 7A lah kan, 7A. And then untuk 7B, state the rule to predict the major products. C, apa rule tadi? Sitzeff's rule. Okay, Sitzeff's rule. Okay, and then seterusnya C, one of the chemical reagents used to distinguish C and C from D is bromine in dichloromethane. Describe the test by stating the observation and the chemical equation involved. Okay, sekarang ni dia nak soalan nak apa tahu?
macam mana kita nak bezakan antara C dengan D. Okey, dia dah beritahu dekat sini, salah satu cara adalah kita menggunakan apa? Tindak balas dengan bromine in inert solvent. Maksudnya kita buat apa tu kelas? Kita buat bromination kan? Kita buat bromination in inert solvent. Okey, kita buat bromination in inert solvent. Jadi sekarang ni dia nak kita you all tunjukkan lah macam mana kita nak buat test ni untuk nak membezakan antara C dengan D. Sekarang kita tahu C is an alkene kan. D pula adalah apa? So D adalah alkohol. So which one do you think akan memberikan positif untuk this test, bromination in inert solvent? Mana yang akan memberikan positif? Alkene boleh tak bertindak balas dengan bromine in inert solvent? Boleh kan? Di mana dia akan berlaku apa? Dia akan berlaku addition, reaction di mana pi bond dekat alkene dia akan putus, you just masukkan Br dengan Br. You akan dapat dibromo lah. You akan dapat vicinal dihalide kan? Vicinal dihalide. Tetapi alkohol, boleh tak alkohol bertindak balas dengan bromine in inert solvent? Tak boleh, sir. Tak boleh kan? Alkohol kalau you nak jadikan dia haloalkene, kita kena tindak balas dengan sama ada HBr ataupun PBr3, PBr5. Itu saja yang boleh. Jadi sekarang ni maksud dia apa? Bila kita buat this reaction, alkene ini akan positif, so ini akan negatif. Maksudnya bila kita buat equation untuk alkohol ni, kita akan dapati dekat equation tu dia just tulis no observable changes. Cuma sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana kalau this alkene, kita tindak balaskan dengan bromine. Sekejap saya buat equation dia. Tuan boleh baca ni saya dah berserabut dah ni. Okey, kita nak balaskan dengan bromine in inert solvent. So kita akan dapat apa? Okey, kita akan dapat macam ni lah. So asalnya sini ada double bond kan. So double bond ni akan putus, sini you masukkan Br. Okey, dekat sini pun you masukkan Br. Jadi you akan dapat here CH, CH2, CH3 guys. Jadi kita akan dapat dihalide ataupun dibromo lah. Okey, dan apa observation dia? Okey, what is the observation untuk this alkene? Bromination. Apa observation dia? Reddish Brown tu colourless, sir. yes, reddish brown color of bromine decolorized. Okey, decolorized. Tetapi untuk this alcohol, what happened? Reddish brown color of bromine remains unchanged. Yes, remains unchanged. Tapi you buat proper lah. It's better buatlah bentuk table tu lah yang saya ajar you all tu kan. TEO, ingat tak? TEO tu. Gunakan benda tu. Okay, sebab ni saya nak jimatkan ruang ni, saya tak tunjukkan lah. You buat sendirilah untuk chemical test. Okay, so dah habis untuk soalan 7. Okay, ada lagi tak soalan lain? Tak ada habis Okay, kita tengok the last question. Question number 8. Okay, kita tengok soalan ke-8. Okay guys, saya nak tahu macam ni lah rupa soalan dalam PSPN. Dia akan bagi soalan dalam bentuk problem macam ni. Ni kadang ramai suka jadi student akan selalu takut soalan yang macam ni lah. So dia tak tahu nak start macam mana kan. Tak apa, saya akan ajar you. Don't worry. Apa yang penting kat sini, bila you baca soalan tu, you baca the whole question. Baca soalan tu sekali lalu dulu. Lepas tu baca lagi kali kedua. Lepas tu apa kita buat? Cuba kita break down the question parts by parts. Dan cara yang terbaik adalah kita convert soalan itu kepada reaction scheme. Suatu reaction scheme. Okay. Kita buat macam ni. Cuba kita buat sama-sama. Okay, compounds W and X have the molecular formula C8H8O. Sekarang ni kita ada dua compound tau. Kita ada W dan X. Di mana both of these dia punya molecular formula C8H8O. Jadi apa maksud dia dekat sini? So these two adalah isomers. Betul tak? Kenapa isomers? Sebab dia mempunyai molecular formula yang sama.
Ini apa yang you guys kena buat. Kita pecahkan kita baca statement statement by statement and then cuba you tukarkan kepada bentuk diagram macam ni. At least you akan nampak lah. Okay, lepas tu apa lagi? W reacts with hot failing solution to produce a brick red precipitate. Kan dia bagi yang statement yang tadi bagi tahu W ni okay, bila kita tindak balaskan dengan failings, okay, you dapat brick red okay, precipitate. Okay guys, apa conclusion yang kita boleh buat daripada sini? Kalau W, you buat failings test, dapat brick red precipitate, apa you punya deduction kat sini? W ni apa? W adalah, okay, ingat lagi tak failings? Kita dah bincang benda ni dalam lesson sebelum ni. Kalau yang memberikan brick red precipitate ni apa guys? Aliphatic, sir. Aliphatic apa? Aldehyde. Ya, betul. Maksud sekarang kita tahu W actually is an aliphatic aldehyde. So nampak tak? Kita dah dapat clue dah kat situ. Maksudnya W ni is an aliphatic aldehyde. So dia tak akan jadi ketone dan W bukan aromatic aldehyde. Okay, itu the next clue yang kita ada. Lepas tu X, dia beritahu pula X ni pula bila kita buat failings negatif. Okay, X bila you buat failing negatif. Jadi X ni apa? Apa yang negatif untuk failing? Ada dua kan? Ketone dengan aromatic aldehyde. Yes, betul. Jadi maksudnya X ni could be either aromatic aldehyde ataupun X ni could be a ketone. Cuma untuk X ni the mystery is not solved yet. Sebab kita tak tahu X ni mungkin aromatic aldehyde, so X ni mungkin adalah ketone. Okay, ini kita tak boleh nak buat kesimpulan lagi dekat sini sebab X ni boleh jadi dua benda. Okay, seterusnya apa lagi? X boleh bertindak balas dengan lithium aluminium hydride and then followed by hydrolysis to form alcohol Y. Jadi sekarang kita tahu Y ni pula adalah alkohol. Okay, nampak Y adalah alkohol. Cuma sekarang kita tak tahu whether Y ini adalah primary alcohol ataupun secondary alcohol. Kan? Tapi kita kalau tengok dekat sini X ni tadi kemungkinan adalah aromatic aldehyde kan ataupun ketone. So kalau dia adalah aromatic aldehyde ataupun ketone, okey, kita still lagi tak boleh nak solve untuk Y ni sebab kita tak tahu X ni apa. Seterusnya apa kita akan tengok adalah tengok pula statement yang terakhir guys. Both X and Y reacts with iodine in sodium hydroxide to yield a yellow precipitate. Apa maksud dia tu? Apa maksud dia? Both W dengan Y, okay, W dengan Y pula, bukan W. Ini X dengan Y ni, okay, so X dengan Y boleh bertindak balas dengan iodine, okay, in sodium hydroxide solution to yield a yellow precipitate. Apa maksud dia? X dengan Y positif untuk apa? Positif untuk iodoform test. Kan? X dan Y positif untuk iodoform test. Jadi sekarang kita tahu Y here, kan, Y adalah alkohol. Kan, alkohol. Jadi bila Y ini dia positif untuk iodoform test, apa maksud dia guys? Dia ada metil. Yes, metil apa? So Y ni adalah alkohol. Metil alkohol. Yang mempunyai methyl carbinol. Dia adalah alkohol yang ada methyl carbinol. Sebab dia positif untuk iodoform test. Same goes to X. So X ni ada apa? X ni ada methyl carbonyl. Nampak tak beza dia? X ada methyl carbonyl, Y ada methyl carbinol. Jadi cuba kita lukis tu dulu. Methyl carbonyl dengan methyl carbinol. Okay, kita buat untuk Y dulu. So Y kita tahu dia ada methyl carbinol. Macam mana structure methyl carbinol? Ada COH. Okay, kita ada CH3 here. Sini ada OH. Sini ada H. Okay guys, so inilah methyl
carbinol. Kan? Dan kita tahu pula Y ini Y, so ini Y. So X pula. X dia ada methyl carbonyl. Ini, dia ada this structure. Methyl carbonyl. Ini adalah methyl carbinol. Okay, cuba you guys tengok. Kalau X ada methyl carbonyl, cuba tengok X ni, dia ada berapa carbon altogether? Ni, tengok balik dekat dia punya molecular formula. C8H8O. C8H8O guys. So sini dah guna berapa? 1, 2 kan? Ada berapa lagi remaining carbon? 6. 6 kan? Okay, dan cuba you guys tengok ratio antara carbon dengan hydrogen. Lebih kurang sama kan? Biasanya kalau dalam molecular formula, kalau ratio carbon dengan hydrogen tu lebih kurang sama, dalam structure tu ada apa? Benzene ring guys. Cuba kita letakkan benzene ring kat sini. Cuba you kira. C dia berapa ni? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kan? So sini ada berapa H? 1, 2, 3, 4, 5 campur dengan 3 kat sini berapa? 8. Jadi you ada C 8, H 8, O. Jadi inilah dia guys. Inilah dia X. Jadi maksudnya X kita adalah apa? Aromatic. Aromatic. Bukan aromatic. Lihat ni. X kita adalah ketone. Jadi X is a ketone. Aromatic ketone lah to be exact ni. So X adalah ketone. Jadi kalau X adalah ketone, Y adalah apa? Senang lah. You just tambah je benzene ring dekat sini. So inilah Y. So ini adalah X. Okay, nampak tak? Sebab tu benda ni, kita kena buat apa sebagai analysis lah. You kena analyse setiap satu persatu. Look for the clue. Normally dalam soalan itu, dia akan ada satu clue dan kita akan start dari situ. Dan dia tak semestinya guys, kalau dia bagi macam ni kan, kita ada W, X, Y, it is not necessary kita kena solve for W dulu. Tak, kadang-kadang kita kena solve for Y dulu. Ataupun X dulu. And then baru kita solve for W. Nah sekarang ni, kita ada satu lagi yang kita tak tahu kan. Apa? W. So W ni apa? Sekarang kita tahu W is an aliphatic aldehyde. So kalau aliphatic aldehyde, kan? Aliphatic aldehyde, dia akan ada apa? C double bond O H. Betul tak? Okay, C double bond O H. Jadi sekarang ni kita tahu bila ada ratio antara carbon dengan hydrogen itu kurang atau lebih kurang sama, maksudnya dalam structure ini ada apa guys? Ada benzene ring kan? Okay, tapi boleh tak kita buat macam ni guys? Boleh tak carbonyl of aldehyde you directly bonded dengan benzene ring? Boleh atau tak boleh? Tak boleh. Kan? Tak boleh. Sebab apa saya kata tak boleh? Kalau you buat carbonyl of aldehyde directly bonded dengan benzene ring, W bukan aliphatic aldehyde. Nampak tak? W adalah aromatic aldehyde. So kalau W adalah aromatic aldehyde, salahlah kat sini. Sebab apa? Kalau W adalah aromatic aldehyde, dia akan negatif untuk failing. Kan? Jadi macam mana kita nak jadikan dia sebagai aliphatic aldehyde? Jadi sebenarnya guys, antara benzene ring dengan carbonyl ni ada satu C kat sini. Dia akan macam ni tau. Ini baru betul. Kita letak kat sini C H2 and then barulah dekat sini ada benzene ring. Ini adalah aliphatic ini bukan aromatic. Sebab apa? Sebab benzene dekat sini adalah substituent. Dia bukannya directly bonded dengan carbonyl. Sekarang cuba kita check guys. Cukup tak? C ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nampak? C ada 8. Cuba kita check hydrogen. Hydrogen H2 campur 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nampak? C 8, H 8, O ada berapa? 1. Jadi kita akan ada guys, inilah dia. X pula, bukan X. So inilah dia W. Pak. Okay. So kita dah berjaya menyelesaikan misteri. The mystery of W, X and Y. Okay. So itulah dia. Okay, kita dah berjaya. Soalan yang pertama tu, deduce the structural formula of W, X and Y. Okay, ingat, bila soalan sebut deduce,
Guys, so inilah apa you kena buat. Saya tulis penuh dekat skrin ni, semua ni you kena tunjukkan. Itu masuk deduce. Dia berbeza dengan state. Kalau soalan kata state, you just bagi tahu je apa W, apa X, apa Y. Tapi kalau deduce, you kena ceritalah apa yang saya buat dekat skrin ni sekarang ni, you kena tunjukkan. Kan, contohnya bila kita kata dia negative value, dia positive value, you kena buat deduction. Maksudnya apa yang saya tulis ni, semua ni you kena tunjukkan dalam you punya jawapan. And then lastly, baru you buat conclusion, apa W, apa X, apa Y. Okay, boleh? Okay, and then seterusnya, give the structures of the products form when W reacts with the following reagents. Okay, W. Okay, sekarang kita tahu W adalah suatu aliphatic aldehyde. Kan, aliphatic aldehyde. So kalau W, you buat tindak balas dengan lithium aluminium hydride. Okay, lithium aluminium hydride followed by hydrolysis. Akan berlaku apa ni? Reduction kan? Since W adalah aldehyde, so bila berlaku reduction, kita akan dapat apa guys? You akan dapat primary alcohol. Okay, inilah dia. You akan dapat primary alcohol. Itu kalau kita tindak balaskan dengan lithium aluminium hydride followed by hydrolysis. Tetapi kalau kita buat oxidation, okay, menggunakan hot acidified KMnO4, okay, sorry, dia bukan pakai KMnO4, dia guna dichromate saya betulkan. Okay, kita bukan guna kita gunakan hot acidified dichromate Kita menggunakan hot acidified potassium dichromate. Okay. So ini adalah apa? Oxidation kan? Kita menggunakan oxidation of kita menggunakan strong oxidizing agent kan in this reaction. Jadi aldehyde oxidize dapat apa? Guys, kita akan dapat carboxylic acid. Jadi tukarkan C double bond OH kepada C double bond OH. Okay, so inilah dia untuk B. So this is the answer for B. Ini tadi the answers for A. Untuk lithium aluminium hydride inhibitor followed by hydrolysis. Okay guys, so itulah dia. So jawapan untuk soalan nombor 8. Okay ke? Are you guys okay? Okay, sir. Okay. Jadi basically kita dah habis untuk perbincangan tutorial. Okay, sir. Apa dia? Okay, good. Okay, so kita dah habis ni untuk tutorial 16.